Okey. Kita sambung. Kita sambung pelajaran kita dengan inference. Tadi kita buat pemerhatian. Pemerhatian dan inference dia ada kaitan. Misalnya soalan yang keluar pemerhatian kemudian jadi inference. Dan bila pemerhatian tak ada, dia bagi inference, sebelum kita tulis jawapan bagi inference, kita kena tulis pemerhatian. Inference ialah menyatakan sebab. Yang pertama, menyatakan sebab. Bagi sebab. Itu yang pertama. Bila nak tulis inference, bagi sebab. Tadi kamu kena bagi sebab. Memberi alasan. Sebab memberi alasan. Kurang maksud dia. Kepada, ini yang penting, pemerhatian yang berlaku. Jadi kamu kena bagi sebab, kena bagi alasan kepada apa yang berlaku, apa yang kamu nampak macam tadi. Pemerhatian kamu tadi, ayam mula-mula coneh, kemudian bertukar menjadi oren, what color ni. Kamu kena bagi sebab kepada perubahan yang berlaku. Biasanya kita akan mula dengan kerana kalau dah ada pemerhatian. Alright. Kita balik kepada dua bekas ni tadi, balik. Bekas A tadi, bekas B. Pemerhatian kamu tadi, bekas B, saiz dia kecil. Ataupun bekas A, A. Bekas B, saiz dia lebih besar pada bekas A. Dan isi padu dalam bekas B lebih daripada isi padu air dalam bekas A. Kamu kena bagi sebab. Contohnya macam ni. Katalah kamu buat pemerhatian dari segi saiz. Botol B lebih besar daripada botol A kerana saiz dia, kerana saiz dia lebih besar. Banyak pemerhatian tu. Pemerhatian ni botol, sebab dia saiz dia. Faham? Isi atau air. Air dalam bekas B lebih banyak daripada bekas A kerana saiz botol of why botol B lebih besar. Bagi sebab. Boleh? Ini pemerhatian tadi dah rosak. Kamu kata dia rosak. Kerana apa? Kerana tindakan mikroorganisma lagi. Kerana apa lagi? Kerana kita tak simpan di tempat yang sesuai. Betul tak? Di pemerhatian kamu tadi, sayok ni kering. Sebab apa dia dah kering? Kerana tak disimpan tempat yang sesuai. Tak disimpan tempat yang dingin. Ini dikatakan inference ataupun sebab. Bagi inference ataupun bagi sebab. Baik, saya akan bagi dua perbandingan. Dua, kamu kena bagi inference dia. Okey. Ada soalan setakat ni? Tak ada. Pertama, bagi pemerhatian. Ini anak, yang ni anak pokok. Anak benih. Okey, anak benih. Bagi pemerhatian. Baik. Pemerhatian dia, anak benih B lebih banyak. Memanglah kita buat, kita pun bagi banyak. Yang ni kita bagi tiga. Yang ni kita bagi satu. Satu anak benih. Tapi kamu kena buat pemerhatian dari segi yang macam mana? Yang perbezaan yang lain. Anak benih A lebih besar. Pemerhatian dia, anak benih dalam pasu A lebih besar daripada dalam pasu B. Bilangan daun anak benih dalam pasu A lebih banyak daripada bilangan daun
Anak benih dalam pasu B. Itu perbezaan dia. Imprint kamu kena bagi silap. Pasal apa? Yang ni lebih besar, yang ni lebih kecil. Sebab ini tak ini pemerhatian. In front bagi sebab. A mendapat ruang yang mencukupi. Lagi? Ada benda yang sedikit tidak mendapat ruang. Kita dah kata ruang sini, sini tak disebut ruang dah. Kita tahu sini ruang tak cukup. In front yang lain. Selain dari ruang. Tidak perlu berkongsi, tidak perlu bersaing. Okey. Kerana anak benih pasu A lebih besar berbanding anak benih pasu B. What inference? Kerana contohnya kita bagi sebiji baja. Tak sebiji baja. Dapatkan dia lah. Kawan ni kita tak sebiji, dia pun bahagi tiga. Macam ni lah, macam ni. Macam buah ni. Tak perlu bersaing. Sini tak perlu bersaing. Sini yang tak perlu bersaing dan sini terpaksa bersaing. Untuk keperluan, tak tundang lagi sekali. Anak benih dalam pasu A, dia tidak perlu bersaing untuk keperluan asas. Berbanding anak benih dalam pasu B, dia terpaksa bersaing untuk keperluan asas. Ada soalan? Sebab mereka nampak macam mengantuk lah. Buah oren ini saiznya besar kerana pokoknya mendapat lebih banyak baja atau mendapat baja yang mencukupi. Sebab itu kita menghasilkan buah oren yang bersaiz besar. Okey. Itu adalah sebab. Apakah pemahaman yang dia buat? Orang ni wei. Macam mana dia masuk dalam beg tu? Macam kekatu. Pemahatian. Dia ada abdomen. Dia ada kepak. Dia ada korek. Dia ada korek. Jadi. Saya tak boleh lepas dia masuk dulu. Sekarang kita terpaksa melepaskannya. Dia nak melepaskan diri. Itu dia nampak kawan dia. Dia nak buang. Dia nak isap kawan dia. Itu lebih. Oh, tadi saya letak beg ni di bawah. Kat bahagian lampu kan, di ujung tu kan. Dia masuk dalam tu, ada lagi tak? Ya? Dua biji raita. Raita biasa lah. Okay, ni andai kan, ni andai kan kita buat andaian, okay? Raita A, raita B. Raita A, daripada nyak gam ke alustak, dia ambil masa 30 minit. Tak laju lah. Raita ni, kaitan ni pula, ambil masa daripada nyak gam ke alustak 45 minit.
kereta A, kereta B. Kereta A ambil masa 15 minit. Kereta B ambil masa 30 minit. Cuba buat pemerhatian. Kereta A lebih rancang daripada kereta B. Okey, itu adalah inference. Masa yang diambil oleh kereta A lebih singkat berbanding kereta B. Ya, pemerhatian dia, masa yang diambil oleh kereta A untuk sampai ke Alostar lebih singkat berbanding masa yang diambil oleh kereta B. Itu pemerhatian. Inference macam kamu kata tadi. Kerana apa? Kerana kereta A lebih laju daripada kereta B. Understand? Ya. Itu beza antara pemerhatian dan inference. Pemerhatian kamu jangan tulis sebab. Clear? Ya. Ini contoh yang seterusnya. Ada lagi? Soalan?